Okey, baik. Kita tengok pada hadis muka surat 41 iaitu hadis daripada Abu Ayyub Al-Ansari. Beliau berkata, aku dengar daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda. Hadis ni adalah hadis yang mengulangi hadis-hadis yang kita bincang sebelum ni, iaitu hadis yang berbincang berkaitan tentang bab berwudu. Kan kita dah bincang banyak dah hadis sebelum ni. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم همنا رشدنا وأعذنا من شر نفسنا Rabbi zidna ilman nafi'a warzukna fahma Allahumma fahma al-Nabiyyin wa hifza al-Mursalin wa ilham al-Malaikatil Mukarrabin birahmatika ya arhamar rahimin Amma ba' Alhamdulillah Pertamanya syukur pada Allah subhanahu wa ta'ala di atas kesempatan yang Allah izinkan kepada kita pada pagi ini sekali lagi kita dapat bertemu dan sekali lagi kita berada di dalam majlis ilmu semoga Allah Subhanahu wa taala melimpahi dengan kebaikan kerahmatan ketenangan dan juga keberkatan dalam kehidupan kita insyaallah amin ya rabbal alamin dan Alhamdulillah di hujung-hujung Syakban nak menuju kepada Ramadan Kita masih lagi bersemangat untuk berada di dalam majlis ilmu ni Semoga Ramadan yang kita akan tempuhi ini diberikan kesihatan Diberikan uh, peluang dan ruang kepada kita untuk terus melakukan amal salih Dan semoga ia menjadi uh, ibadah yang paling terbaik yang kita lakukan daripada sebelum-sebelum ni insya Allah. Baik ibu-ibu uh, yang -ibu dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, untuk hari ini kita akan sambung lagi iaitu bacaan kitab uh, hadis uh, iaitu amalan penghapus dosa. Kita sambung muka surat ke ah, Apa? Muka surat 41. Okey, hadis yang ke-7. Eh? Hadis yang ke-6. Okey. Kita akan sambung hadis yang ke-6 pada muka surat 41. <coughs> Okey, baik. Kita tengok pada hadis muka surat 41 iaitu hadis daripada Abu Ayyub Al-Ansari beliau berkata, aku dengar daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda. Hadis ni adalah hadis yang mengulangi hadis-hadis yang kita bincang sebelum ni yaitu hadis yang berbincang berkaitan tentang bab berwudu. Kan kita dah bincang banyak dah hadis sebelum ni kan? Baik, kita perhatikan. Man tawadda'a kama umira wa salla kama umira gufira lahu ma taqaddam min amal. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesiapa yang berwuduk seperti mana yang diperintahkan, iaitu tata cara wuduk seperti mana wuduk Nabi wa kama umira dan dia salat seperti mana seperti yang diperintahkan salat dengan sifat salat nabi ha yang ni kita kena mengaji ni panjang bab salat ni selalu kita ambil mudah je take granted je dalam bab salat ni tapi salat ni perlu dipelajari eh ha, berapa ramai orang salah dalam bab takbiratul ihram saja misalnya saya tak naklah uh, sebutkan perkara-perkara yang lain tapi sebagai satu contoh, bab takbiratul ihram, kalau saya tanya pada ibu-ibu ayah yang dirahmati Allah, bagaimana takbiratul ihram? Bagaimana takbiratul ihram? Saya boleh tunjukkan saya, macam mana takbiratul ihram? Tak berani ya? macam <laughs> mana takbiratul ihram? Ah, macam itu? Okey, lagi? Ah, yang wakil lah ya? Yeah. Ah, takbiratul ihram? Okey, macam itu. Okay. Takbiratul ihram bukan macam itu. Haa. Takbiratul ihram ni dia adalah rukun qawli. Ha, takbir takbiratul ihram adalah rukun qawli iaitu mengucapkan kalimah Allahu Akbar. Itu namanya takbiratul ihram. Manakala perbuatan adalah rukun fa'li itu adalah sunat. Jadi sebab itu empat ula jumlah ulama' bila disebut tentang takbiratul ihram, kalau ada orang kata takbir, tak kisahlah gaya yang paling mendekati amalan Nabi sekalipun, dia berdasarkan hadis-hadis yang sahih sekalipun tapi kalau dia tidak melafaznya tidak melalui rukun qauli dia tak disebut dengan perkataan dia maka solatnya tidak sah walaupun dia kata takbir tapi solatnya tidak sah tetapi kalau dia tak mengangkat takbir tangannya irsal diluruskan ke bawah ha, nah, dia irsal tetapi disebut Allahu akbar solatnya sah nampak berapa ramai orang yang solat tak berbunyi kan dia angkat takbir senyap je Sedangkan itu adalah rukun qawli. Ini misal lah saya nak datangkan contoh. Betapa pentingnya bab ibadah solat ni yang perlu kita pelajari. Sebab selalu bila buat camp solat ni, yang hantar anak-anaknya. Sebab kononnya ayahnya dah asli lah. <tid> ayah ada esper lah, ayah di rumah je, mak di rumah. Anak-anak pergi hantar, pergi. Tapi sayang, kita terlupa. Yang mana kita pun perlu sentiasa update dan upgrade dalam bab ibadah solat kita. Okey, penting untuk kita pelajari dan penting untuk kita mengulangi bab ibadah solat. Hai, salah satu contohlah macam mana kita nak nilai ibadah solat ni kita ada ilmu atau tidak mudah je. dua keadaan. Dua keadaan. Keadaan yang pertama, ha ni semua orang tahu solat. Dah ha, gitu dari sudut teknikal-teknikal tu itu kita sendirilah tahu pada diri kita. Tapi nak mudah dua perkara. Pertama, Iaitu kita tengok, kalaulah berlaku kematian dalam kalangan keluarga kita. Khususnya ibu bapa kita sendiri. Kita ni boleh tak nak solatkan jenazah untuk orang tua kita? Nah, boleh ke tidak? Saya boleh uruskan tidak jenazah keluarga saya ni? Ataupun kita sebagai ibu bapa? Kalau kita perhatikan pada anak-anak kita, kalaulah saya meninggal hari ni lah, takdir Allah hari ni, Siapa yang anak-anak saya ni yang boleh ke depan uruskan jenazah saya? Ke saya ni ataupun anak-anak saya ni pas kepada orang masjid, orang surau? Ha, ada Ustaz Fizal. <tentulah> Contohnya Ustaz Fizal ada kan? Ha, saya serahkan je lah kepada bilal-bilal yang ada dekat sini. Ha. Adakah, adakah daripada kalangan waris saya yang boleh uruskan? Kalau tak ada ibu-ibu, ayatnya rahmatillah Allah, kita wajib dan boleh perintah pada anak-anak kita walaupun anak kita ni dah besar, walaupun dah dewasa. Walaupun kita dah ada cucu sebab dia tetap anak kita. Bagi tahu pada dia, ni kewajipan ni. Nak ke? Memang kamu boleh serahkan pada orang lain tapi aib pada ayah, pada ibu ni siapa nak tutup? Orang lain boleh nampak, orang lain boleh perhatikan. Tapi kalau awak yang boleh buat, bukankah itu lebih baik? Bukankah awak boleh buat dengan lebih kasih sayang kan? Ha, dengan kelembutan, dengan perasaannya dan itulah khidmat terakhir seorang anak kepada ibu bapa dia dari sudut sentuhan fizikal dia ha, jadi ini salah satu perkara yang kita kena lihat pada diri kita saya ni ada ilmu solat ataupun tidak yang kedua iaitu kalau kita nak tengok kita ni ada ilmu solat ataupun tidak perhatikan kalau saya sakit ataupun berlaku kecederaan pada diri saya bagaimana saya nak me mendirikan ibadah solat macam mana saya nak dirikan solat dalam keadaan saya sakit? Kalau saya uh, letak, uh, pakai apa? Uh, letak uh, disimenkan tangan saya, macam mana saya nak berwuduk? Kalau saya dipasang beranula, macam mana saya nak berwuduk? Sebab ramai ibu-ibu yang dirahmati Allah. Kita pergilah ke masjid di, di di hospital. Perhatikan, ramai orang masjid ni, ramai orang surau. Tapi bila dia masuk hospital, dia tak solat. Dengan niat dia tak apalah, saya qada nanti lepas sihat nanti. Biasa macam tu. Patutnya lagi kita tak sihat, lagi kita sakit, lagi dekat kita pada Allah. Bukan lagi sakit, lagi jauh daripada Allah. Hari ini kita sihat, mungkin kita boleh cakap macam ni, macam ni. Tapi waktu kita sakit waktu tu, waktu tu lah ilmu lah yang akan memandu kita. Waktu tu lah yang memudahkan kita. Kita boleh tengoklah mudah macam ni contoh dia. Kalau saya pergi ziarah orang sakit, saya kata, Ji, dah solat ke Ji? Apa orang pandang saya? Ustaz, kawan kan, tu kan sakit, biarlah dulu. <laughs> Kan? Tak ada benda lain ke nak tanya. Sedangkan solat ni paling mudah kalau dia tahu. Sekalipun dia sakit. Sebab ada ruhsah pada ibadah solat ni. Kalau dia sakit, ada kaedah-kaedah yang memudahkan. Kalau orang tu belajar, dia tahu. Lagi dia sakit, lagi mudah sebenarnya nak solat. Bukan lagi sakit, lagi susah dan membebankan dia solat. Ibu, -ibu pun tahu. Kalau tak mampu berdiri, boleh duduk. Tak mampu duduk, boleh berbaring. Tak mampu baring, boleh gunakan kedek-kedek mata boleh guna isyarat, macam-macam tuan-tuan. Tetapi sayang sebab kita tak memandu dengan ilmu. Okey, jadi sebab itu Nabi sebut dalam hadis ni, berwudu wudu seperti mana sifat wudu Nabi. Dia salat, salat seperti mana sifat salat Nabi. Penting eh memandu dengan ilmu. Kemudian kata Nabi SAW, غُفِرَ لَهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ عَمَلِ Maka diampunkanlah perbuatan-perbuatannya yang telah lalu. Walaupun hadis ni dalam riwayat daripada An-Nasa ini da'if, tetapi telah dikuatkan dengan hadis-hadis yang lain yang kita kita bincang panjang lebar Orang yang berwudu digugurkan dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekian-sekian keadaan, diampunkan dosa yang terdahulu dan sebagainya. Banyaklah perbincangan berkaitan tentang bab wudu yang kita dah sentuh pada pertemuan-pertemuan yang lalu. Baik, hadis yang ketujuh. Kita tengok di dalam riwayat Al-Bazzar. Dan hadis ini dengan sanad yang hasan. Daripada Osman bin Affan beliau berkata, "Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam" tawadda'a fa al wudu. Kata Osman, aku telah melihat Nabi berwudu dan Nabi telah menyempurnakan wudunya. Ha, Osman tengok sebab dia menantu Nabi kan, sahabat Nabi. Jadi dia tengok macam mana Nabi berwudu. Dia nampak Nabi sempurnakan wudunya. Thumma qala, lalu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda Man tawadda'a wudu hadha. Siapa yang berwuduk seperti wuduk aku, iaitu wuduk Nabi. Thumma atal masjid Lalu dia mendatangi masjid Faraka'a fihi raka'atain Lalu dia mendirikan dua raka'at Gufira lahu ma taqaddama min zambih Maka dia diampuni dosa-dosanya yang telah lalu Hadis ni dia berbeza dengan hadis yang pertama kita bincang dulu Hadis yang pertama kita bincang dulu Siapa yang berwuduk dengan wuduk Nabi Lalu dia mendirikan salat dan dia tak bercakap-cakap dengan dirinya sendiri. Maka dia dapat pengampunan daripada dosa-dosa yang terdahulu. Hadis ni pula, siapa yang wuduk dengan wuduk Nabi, cara macam wuduk Nabi, lalu dia pergi masjid, dia solat di masjid, pun dia dapat pengampunan daripada dosa-dosa yang terdahulu. Jadi, ada dua hadis yang disebut satu sahih, satu lagi hasan, tapi dua-dua ni memberikan jawapan kepada persoalan-persoalan kita. Kalau saya solat di rumah, okeylah ustaz, saya tahulah. Lepas saya wudu, saya terus bentas jadah, saya solat. Dapatlah pengampunan. Saya tak buat bual-bual walaupun dengan diri saya. Habis kalau saya pergi masjid, macam mana pula ustaz? Saya kena start kereta, pergi masjid, tunggu imam azan ke, eh tunggu Bilal azan ke, macam mana ni? Ha, jadi jawapan kepada hadis itu ada, soalan itu ada pada hadis ini. Siapa yang berwuduk di rumahnya, seperti mana wuduk Nabi, Lalu dia mendatangi masjid dan didirikan solat di masjid pun dapat ganjaran yang sama. Iaitu diberikan pengampunan oleh Allah daripada dosa-dosa yang terdahulu. Ibu-ibu, ayah-ayah yang dirahmati Allah, cuba tengok. Hadis ni kita dah bincang. Bukankah hadis ni ganjaran dia sama macam orang yang berpuasa Ramadan, kan? Man soma Ramadan imanan wahtisaban. Siapa yang berpuasa Ramadan dengan iman dan pengharapan, maka dia dapat pengampunan penuh daripada Allah. Ghufira lahu bi dzambi. Kalau dia jumpa dengan Ramadan, dia hidupkan Ramadan dengan iman dan pengharapan, dia dapat pengampunan penuh. Jadi, kita tengok eh kalau ikut nak temu Ramadan ni setahun sekali je. Tapi betapa luasnya rahmat Allah seperti mana Allah kata sabaqat rahmati ghadabi rahmat aku mengatasi mendahului daripada kemarahan aku antaranya amalan yang berbeza, lebih mudah, lebih ringan, tetapi ganjaran yang sama. Kita hanya berwuduk saja, pergi mendatangi masjid. Contohlah, sehari lima kali kita buat benda yang sama. Lima kali kita dapat pengampunan penuh daripada Allah. Kalau tidak, setahun sekali je kita dapat kalau bertemu dengan Ramadan. Itu pun kena sungguh-sungguh beribadah selama 30 hari sepanjang Ramadan. Tetapi luasnya rahmat Allah, kasih sayang Allah, orang yang hanya berwuduk, Datangi masjid, beribadah di masjid, dapat ganjaran yang sama. Jelas ke kan, ibu-ibu? Ayah eh, yang dirahmati Allah. Nampak kan? Ini betapa luasnya kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kepada kepada kita semua. Okey, baik. Hadis yang berikutnya daripada Zaid bin Khalid, beliau berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Man tawaddaa wudu'i hadza." Siapa yang berwuduk seperti wuduk aku, Thumma salla raka'atain. Lalu dia mendirikan salat dua raka'at. La yashu fiha. Dan dia tidak lalai dalam melakukannya, menunaikannya. Gufira lahu ma taqaddama bi zambih. Pun dia akan mendapat pengampunan daripada Allah subhanahu wa ta'ala daripada dosa-dosa yang terdahulu. Ha, pendek ceritalah bab wuduk ni disebut berulang-ulang ganjaran pengampunan-pengampunan di sisi Allah, soalnya kenapa ha, ini penting, soalnya kenapa sebab zaman tu kita kena lihat, iaitu tidak ada lagi orang mengajar bab kebersihan, tidak ada lagi, tetapi agama kita menunjukkan mereka telah mengatasi daripada tamadun waktu itu, dah diajar dalam bab beristinjak dan bab membersihkan diri dan ini adalah bukti ketamadunan dan kemajuan. Hari ini kita sendiri pun kalau pergi ke luar negara, ibu-ibu yang dirahmatilah Allah, tengoklah mana-mana ciri-ciri negara maju, salah satu cirinya adalah bersih. Kan, bersih. Tak ada lagi kita pergi negara maju tapi kotor, sangat kotor. Kalau ada kotor pun disembunyi-sembunyikan. Ha, nah, tetapi tidak pada orang mukmin. Dia ajar bab yang paling asas adalah bab kebersihan. Inilah bab yang paling asas dan ini sebenarnya menunjukkan kepada kita agama ni membantu kita untuk berjaya dunia akhirat. Tapi kita dimomokkan ikut agama ni jadi mundur. Ikut agama ni kamu jadi konservatif. Ikut agama ni kamu tak akan maju ke hadapan. Orang dah sampai bulan dah, awak dok bersih lagi. Ah ha, contohlah. Tapi sebenarnya tidak eh dengan adanya agama pahami agama dengan sebenarnya sebenarnya membentuk kita menjadi orang yang berjaya dunia dan juga akhirat. Bersih ya kebersihan ni. Dan dunia sepatutnya berterima kasih kepada agama ni, kepada Islam ni sebab mengajarkan kepada kita bab kebersihan. Saya ibu-ibu yang -ibu, Allah, rasanya tuan-tuan pun pernah sampai kot. Ada satu tempat di di Sepanyol namanya Toledo. Toledo di dalam bahasa Arab adalah Tulaitulah. Tulaitulah. Dan dia sebenarnya adalah nama yang sama di Amerika kan? Tak boleh belajar Amerika kan? Tuan Haji kan? Ha. kan? Di Amerika pun ada University of Toledo. Sebenarnya tu bukti Islam ni dia dah sampai dah di bumi Amerika. Lebih awal daripada Christopher Columbus tu. Ha, kalau baca sejarah eh, dia lebih awal lagi. Cuma Islam datang bukan menjajah. Islam datang ni melalui perdagangan. Dia datang. Dan dia tengok eh saya ni kan Islam memegang Andalus lama kan? Jadi dia tengok, eh, kawasan ni samalah macam di Toledo, macam di Tulai itulah itu nama lama dia, nama Arab dia. Jadi dia menamakan nama tu sebagai Toledo ataupun Tulai itulah. jadi datang orang baru agama yang lain yang mentadbir maka namakan nama yang tu. Sebab itu kalau kita tengok di benua Amerika, ada juga nama Mekah. Cuba try Google Earth kan. Tengok di di Amerika ada tempat namanya Mekah dan ada nama Medina. Ha, Medina Studio mana? <laughs> nama Medina, ada eh. Mekah dan Medina itu berarti orang Islam dah sampai dah, cuma mereka tidak menjajah. Okey, mereka tidak menjajah. Jadinya waktu saya di di, di di pergi di Toledo ni, ha, nama lamanya Tulai Tulah. Kalau Sevilla tu nama lamanya Ishbiliyah. Itu nama Arab eh. Kalau Madrid itu adalah Madrid. Itu nama bahasa Arab dia. Ha, banyaklah Taifa. Ha, macam-macam nama. Ini semua nama-nama Arab. Jadinya, masa di Toledo ni ada satu tempat yang dikatakan sebagai gereja. Dia kata ni gereja ni. Jadi ramai orang mendakwa itu gereja dan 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 banyaklah membuktikan itu gereja. Bahkan dia letaklah satu cross besar dekat kawasan depan dia itulah macam dia masuk pintu sana ke sini ha, yang bahagian depan ni dia letak cross besar sangat besar. Tetapi 1900 tahun 1900 datang pekaji-pekaji yang baru ni dia kata tak ini adalah masjid. Apa buktinya dia kata masjid? Bila mereka buat kajian arkeologi ni, benda pertama yang mereka kata ni masjid sebab adanya hammam. Iaitu tempat bersuci. Yang tidak ada pada rumah ibadah yang lain. Tidak ada pada rumah ibadah yang lain. Dan ini bukti sebenarnya Islam ni mendahului benda-benda tu. Yang orang tak terfikir pun dalam bab tu. Dia kalau buat binaan, kita buat binaan je. Rumah ibadah, buat rumah ibadah je. Tapi tak ada tempat bersuci. Tapi Islam datang menjadi saksi antara ciri-cirinya adanya tempat membersihkan diri. Iaitu disebut hamam. Kita tandaslah eh, tempat bersuci ni. Ada. Kemudian bila dia buat kajian lagi, betul memang ini adalah masjid. Antaranya iaitu kawasan mihrab dia tu. Bila tengok kawasan mihrab dia, memang mengarah ke arah kiblat. Saya sendiri duduk dalam bangunan tu memang ke arah kiblat. Kita ada kompas kan? Kita boleh tengok kan? Memang arah kiblat. Memang arah kiblat. Dan kemudiannya di kawasan mihrab dia itu adanya kubah. Kalau kita tengok sini bina Islam ni memang bila mihrab atas mihrab tu ada kubah. Kenapa? Dari sudut uh, suara tu kubah tu berperanan untuk melantunkan suara. Supaya imam baca di hadapan suaranya sampai di di belakang. Maksudnya zaman dulu pun dah ada sound engineer dah. Ha, dah ada dah orang fikir kita pergi ke masjid yang paling besar, masjid Cordova ada 900 tiang lebih. Berapa jemaah ribu jemaah boleh masuk dekat situ. Berapa ramai orang Islam dekat situ? Mana ada mikrofon tapi macam mana orang dia imam macam dia di hadapan makmum dekat belakang boleh dengar? Dekat mana ada teknologi tu? Itu, itu melalui kubah-kubah tu. Jadi, yang saya sebut kat situ, betapa Islam ni memberikan petunjuk kepada dunia ni, memberikan tamadun dan kemajuan ni salah satunya dalam bab yang paling asas yang kita tak pernah rasa benda tu penting, iaitu bab kebersihan bab kebersihan. Ini benda yang paling penting. Tapi di sisi kita, kita tak rasa tu penting. Yang pentingnya apa? Penampilan okey, nampak cantik, okey dah. Ha, bagi kita tu dah lepas dah. Tapi Islam lebih daripada tu. Bukan sekadar cantik, tetapi kita nak suci. Eh, kita nak adanya keber kebersihan. Sebab itu, jadi cara baginda Nabi SAW nak galakkan para sahabat Nabi ni untuk jaga kebersihan, beristinjak dengan cara yang betul, maka banyaklah ganjaran-ganjaran yang disebutkan kamu beruduk macam ni cara yang macam ni maka dapat pengampunan begini kamu buat amalan macam ni maka begini pengampunannya begini sebab itu kita jumpa hadis-hadis sebab uduk ni terlalu banyak sebab dia adalah galakan pada zaman ter tersebut sebab kita saya minta maaf sebulan ni ada recording lah nanti kalau boleh cut-cut lah <laughs> contohlah eh kalau kita pergi di India kita tengok negara yang kita kata agak sedikit kotor kan Oh, kita boleh tengok mereka buang uh, air kecing, uh, air kecil tu di mana dia tak ada tandas dia punya istilah mudahnya mana ada dinding itu tandas oh itu istilahnya. eh mana ada dinding ada tandas tapi kalau kita perhatikan ibu-ibu yang dirahmati Allah kawasan tu adalah madras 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 ni kalau kita tengok dia adalah kawasan majoritinya muslim Madras ni kawasan majoriti Muslim. Bahkan nama madras tu diambil daripada bahasa Arab. Iaitu perkataan madrasah tu. Majoriti Muslim. Tapi macam mana gaya hidupnya boleh ke, pergi ke arah tu? Akhirnya orang melihat ini sebagai satu berdua yang tak ada tamadun. Eh, teruknya. Sedangkan Islam tak macam tu. Kita belajar dan kita tengok hadis-hadis Nabi. Banyak bak wuduk. Tapi selalu kita sempitkan fikiran kita. Bak wuduk, wuduk je. Nak beribadah, wuduk. Tapi sebenarnya tak. Ia bab yang paling asas. Iaitu bab bersuci. Sebab macam mana awak nak berwudu kalau awak tak beristinja? Kan? Kalau, macam mana awak nak berwudu kalau awak tak mandi janabah? Jadi benda yang paling asas ni. Iaitu membersihkan diri. Eh? Barulah kita ada berwudu. Barulah kita boleh ber beribadah. Ni tidak ada pada agama-agama yang, yang lain. Okey? Baik. Selesailah kita dalam pasal yang kedua. Bab berkaitan tentang amalan yang dilakukan yang menghapuskan dosa-dosa yang terdahulu. Sekarang kita masuk bab yang ketiga, pasal ketiga, iaitu hadis tentang amalan yang menghapuskan dosa seorang seperti mana bayi yang baru dilahirkan. Okey, kita tengok hadis yang pertama. Hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu an. Beliau berkata, aku mendengar Nabi SAW telah bersabda. Kata Nabi, Man hajja falam yarfus wa lam yafsuk kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sesiapa yang mengerjakan ibadah haji falam yarfus dan dia tidak bercakap perkataan yang kotor wa lam yafsuk dan dia tidak melakukan perbuatan dosa kalau ibu-ibu ayah perhatikan yarfud adalah merujuk kepada amalan mulut apa-apa kejahatan mulut, dia fitnah ke, dia mencarut ke, ucapan kotor ke, sebut perkataan yang tak elok ke, itu yaf, yarfus. Itu merujuk pada ucapan mulut dia. Manakala yafsuk ataupun datang daripada perkataan fasik. Dalam hadis yang lain, Nabi SAW sebut yajhal, perbuatan yang jahil. Itu adalah merujuk kepada perbuatan fizikal. Yarfus adalah ucapan. Yajhal ataupun yafsuk kat sini adalah pada perbuatan fizikal. Dapat? Jadi siapa yang pergi haji dia jaga dua perkara ni mulutnya tak cakap benda yang tak elok perbuatannya tak buat benda yang tak elok rajaaka yauma waladat ummu maka dijamin dia akan pulang ke negeri kampung halamannya itu dalam keadaan seperti mana hari dia dilahirkan oleh ibunya Ini menunjukkan kepada kita yang mana haji tu tak terhenti pada hari-hari haji je tapi dia bermula lebih awal. Bila bulan-bulan haji ibu, ibu Ayah. Bulan-bulan haji dikira pada bulan apa? <laughs> oh dah ulang gaji haji lah. Ha, bulan haji start bila apa? Bulan syawal. Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Ha, bayangkan kalau orang tu nak buat haji, dia dah start jaga diri dia daripada bulan syawal. Dia nak start syawal, sebenarnya dia start daripada Ramadan. Dia nak start dari Ramadan, dia punya starting point. Ini bukan Ramadan kan? Start daripada Rejab. Rejab Syaban. Ni dua bulan penyucian jiwa ni. Barulah kita boleh bertemu dengan Ramadhan. Sebab itu para ulama sebut. Kejayaan Ramadhan tu bukan bermula pada satu Ramadhan. Kejayaan Ramadhan tu bermula daripada satu Rejab. Cuba bayangkan. Dia nak buat ibadah haji ni. Tapi dia jaga sejak daripada awal lagi. Bayangkan. Rejab. Syaban. Ramadhan. Syawal. Zulqa'dah, Zulhijjah. 6 bulan dah praktis dah. 6 bulan dah practice. Kalau 6 bulan dia berjaya tempuh khusus ni, latihan agresif ni, dia boleh hadapinya 6 bulan yang berikutnya insya Allah. Ha, jadi kita boleh faham hadis ni. Sebenarnya haji bukan sekadar ibadah dalam bentuk fizikal yang kita fahami. Pergi, saya tahu buat macam ni, buat macam ni, buat macam ni, selesai haji saya. Tidak eh. Tetapi jauh lebih daripada tu sebenarnya ia adalah pendidikan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Maka okay, ini pendidikan Allah Taala didik orang-orang mukmin ini daripada daripada awal. Sebab itu ganjarannya besar. Dosanya diampunkan seperti mana hari yang dia dilahirkan oleh ibunya. Dia sama juga dalam ibadah ibadah Ramadan. Kita sebut tadi latihan tu bermula pada Rejab. Kalau kita perhatikan pada bulan Ramadan, Nabi sallallahu alaihi wasallam pun sebut as Puasa itu adalah perisai. Junnah Nabi kata, puasa itu adalah perisai. Perisai dekat sini banyak tafsiran. Ada yang kata perisai di situ ertinya penawar. Ada yang kata perisai itu adalah pedinding daripada penyakit. Tapi yang lebih utamanya, perisai dekat situ adalah pelindung daripada melakukan maksiat. Junnah. Puasa itu adalah perisai. Dia bukan saya tak makan, saya tak minum. Tak. Tapi puasa itu adalah perisai. Puasa panca indera, jangan buat benda maksiat. So, itu Nabi sambung fala yarfus wala yajhal iaitu jangan sebut perkataan yang kotor dan jangan buat perkara yang jahil jaga diri kita daripada perbuatan-perbuatan dosa puasa mulut jangan sebut benda yang haram puasa mata jangan tengok benda yang haram puasa telinga jangan dengar benda yang haram puasa tangan kaki kemaluan perut kita syahwat kita jangan buat perkara yang haram itulah maksudnya asyamu As junnah puasa itu adalah perisai tapi kalau awak hanya puasa saja tapi melakukan maksiat tak ada apa-apa yang dapat hanya lapar dan dahaga yang itu kita maklum. Okey. Ha jadi kita boleh nampak ini adalah latihan-latihan ibadah yang Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan kepada kepada kita semua. Okey. Baik, ibu-ibu uh, yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Sekarang kita tengok hadis yang kedua. Ha kita tengok hadis yang kedua. Okey hadis yang kedua. Okey sebelum kita masuk hadis yang kedua ni. Okey cuba ibu-ibu yang dirahmati Allah buka surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah ayat yang ke, jangan saya semak. Ayat yang ke-200. pernah tak kita tanya, apakah dimaksudkan dengan hari Tarwiyah? nak tanya tak? Hari Tarwiyah tu hari apa ya? Kita tahulah kalau itu, itu adalah 8 Zulhijjah. Hari Hari Tarwiyah. 8 Zulhijjah, Tarwiyah. Kemudian kita hari 9, kita panggil hari Arafah. Hari 10, kita panggil hari hari Nahar. 11, 12, 13, kita panggil hari hari Tashriq. Kenapa ada ada hari-hari itu -hari dinamakan macam tu ya? Semua nama-nama tu ada sebab-sebab dia. Okay, misal eh, hari tarwiyah. Kenapa dipanggil tarwiyah? Ada dua sebab. Sebab yang pertama, sebab hari itu adalah hari pergerakan. Jemaah haji pergi ke kawasan manasik haji. Dia bererti hari membawa air ke kawasan tanah kering. Ha, maksudnya, kalau kita esok hari raya Aidilfitri, petang tu orang belah selatan dipanggil hari memantai. Ada istilah kan? Ha, betul kan? Uh, kak, kak panggil apa? kalau agak panggil hari apa? Kalau petang raya tu. Mantai kan? Ha, hari yang kita bergotong lah. Ha, hari memantai. Itu istilah kita lah. Memantai tu datang daripada mana? Perkataan tak -tata tahulah. Eh? Ha, tapi kalau macam tarwiyah, hari yang sebab kawasan mana saya haji? Ni kan kawasan kering. Jadi kita kena, orang dulu kena ambil air. Daripada kediaman dia, dia kena bawa untuk dia melakukan pada hari-hari haji tu, ni air-air persiapan yang dia kena buat. Hari pergerakan lah. Dia panggil hari tarwiyah. Tafsiran yang kedua, kenapa dipanggil hari Tarwiyah? Sebab hari itulah yang Nabi Ibrahim AS didatangi oleh mimpi yang mana dia kena sembelihkan anaknya Ismail AS. Jadi waktu dia bangun daripada tidur tu, dia duduk termenung. Betul ke saya mimpi ni ya? Eh? Kena, kena sembelih ke tidak? Kena sembelih ke tidak? Maka ulama kata itulah namanya Ya Tarawun. Dia duduk teringat-ingat, terfikir-fikir. Maka hari itu dipanggil hari Tarwiyah. Ha, ada dua sebab. Ini maksud adik setiap istilah tu ada maksud-maksud dia. Okey. Sama juga dengan hari tasyrik. Kenapa dengan hari tasyrik? <laughs> apa saya kena buat hari tasyrik? Ha, kalau 1 Zulhijah sampai 10 Zulhijah saya tahu saya kena beribadah sekian-sekian banyak ganjaran ibadah yang dicintai oleh Allah. Hari tasyrik saya kena buat apa ya? Ha, kita tak tahu nak buat apa. Tapi sebenarnya banyak benda yang boleh buat pada hari tasyrik. Hari tasyrik ini adalah hari yang kita banyak mengingati Allah hari makan minum. Ada sebut hari makan minum. Yang kita kena jamu orang dan kita kena makan. Ha, dan banyak-banyak lain. Tapi hari tashir ini iaitu hari menjemur. Ha, sebab zaman dulu mereka semboleh banyak haiwan korban. Jadi tiga hari itu mereka akan jemur daging-daging eh, daging -daging mereka. Eh, daging-daging korban tu akan di, dijemur. Maka dipanggil hari tashrik. Tapi ada sebab-sebab yang lain lah. Nak bincang panjang pula. Okey, saya nak sebut ayat 12, eh, ayat 200 surah Al-Baqarah. Cuba ibu-ibu ayat yang dirahmati Allah perhatikan. Yang ini saya sahaja nak highlightkan ni sebab kita mungkin dah dekat dengan ibadah haji ataupun ramai kalangan kita pergi umrah Allah Ta'ala ingatkan, tengok eh فَإِذَا قَضَيْتُمْ مَنَاسِكَكُمْ kata Allah Ta'ala kemudian apabila kamu telah selesai manasik ibadah haji kamu manasik dekat situ adalah merujuk pada ibadah haji sebab itu aplikasi umrah dipanggil nusuk kan ibu-ibu nak dapat visa masuk raudah kan dipanggil nusuk ha. ataupun kita baca dalam ibadah solat kita Inna salati wa nusuki Itu nusuk Manasik Okay ha, Dia merujuk pada ibadah korban Ataupun ibadah haji ni Jadi Ibadah haji dekat sini Adalah merujuk kepada apa Iaitu Hari wukuf di Arafah Hari mabit di Muzdalifah Dan hari melontar di uh, Yaumun Nahar Pada hari raya Idul Adha Jadi manasik merujuk pada tiga amalan ni Jelas ibu-ibu Boleh ayah Haa tak ada respon ni. <coughs> dah risau nak masak apa eh. Okay, manasik ni, okay, ingat eh. Dia merujuk pada ibadah wukuf, ibadah mabit di Muzdalifah dan ibadah nak pergi melontar di Yaumun Nahar. Hari raya tu eh, pagi tu nak kena melontar di, di Jamratul Aqabah. Jadi Allah kata apa? Waktu kamu sempurnakan ibadah tu, fadhkurullah kadhik kadhikrikum aba'akum au ashadda dhikrah. Maka kata Allah subhanahu wa ta'ala banyak-banyaklah mengingati Allah. Seperti mana kamu dahulu mengingati bapa-bapa kamu. Dan memuji-muji datuk dan nenek kamu sebanyak-banyaknya. Nah, jadi dekat sini perintah waktu buat ibadah haji. Dan juga pada hari-hari tashrik tu hari yang kita kena berbanyak-banyak zikir kepada Allah. Saya bagi satu contoh. Kalau kita dah sambut, kalau kita di Malaysia lah tak buat ibadah haji. Kita dah siap dah sembelih haiwan korban. Hari raya pertama, Hari kedua, ketiga, keempat. Sepuluh sampai tiga belas Zulhijjah. Hari tu hari kita makan, betul kan? Ha, kalau orang yang duduk di pantai timur mungkin sibuklah. Ha, dia buat kari lah, buat bakar lah, buat BBQ lah. Selain kita makan-makan ketika itu, dia adalah hari banyak mengingati Allah. Waktu kita jamu orang, jamu sambil mengingatkan orang pada Allah. Kita buat majlis apa saja pada waktu tu banyak-banyak berzikir kepada Allah Ta'ala. Tengok rezeki, tengok haiwan korban, ingat kepada Allah Ta'ala. Yang itu yang dimaksudkan dengan kathikrikum. Bukan hari tashrik ni, hari tashrik, hari yang kita ada apa-apa bersembelih je. Tak. Kat sini Allah highlightkan. Banyak-banyak mengingati Allah Ta'ala. Tapi yang saya nak highlightkan lepas ni, tengok. Paminan nas kata Allah. Dan sebahagian daripada manusia, perhatikan Allah gunakan perkataan min dekat situ. Minan nas, min dekat situ artinya litaba'in. Litaba'in dalam bahasa Arab, artinya adalah sebahagian orang yang pergi haji. Sebahagian, min dekat situ adalah sebahagian. Kan kita selalu baca hadis An-Nazafatu minal iman. Kebersihan itu separuh, sebahagian daripada iman. Nah, min tu bukan daripada. Kalau harfur jar, selalunya diterjemahkan daripada. Tapi kalau dia litaba'id, artinya sebahagian, separuh. Jadi pada ayat ini Allah kata apa? Ramai orang pergi haji, tapi sebahagian daripada mereka, mayakulu, mereka itu berdoa kepada Allah. Dia pergi haji untuk apa? Rabbana atina fid dunya. Wahai Tuhan kami, berikanlah kepada kami dunia kami. Dia minta kepada Allah dunia dia. Wa ma lahu fil akhirati min khalaq dan tidak ada sedikit pun bahagian untuknya di hari akhirat. Apa mesej dekat sini? Ada orang pergi haji hanya untuk dunia semata. Ini bukan saya kata, ibu-ibu tengok sini dalil dari Quran. Ada orang pergi haji umrah, haji termasuk umrah lah ni. Dia pergi hanya semata kerana dunia sahaja. Dia pergi sebab apa? Saya nak doa lah, ada anak dapat jodoh, bawa anak sekali. Saya tak salahkan ya. Eh? Tapi kalau dia minta untuk dunia, dunia saja dia dapat. Kalau dia minta untuk dunia saja, dunia saja dapat. Tapi akhirat sedikit pun dia tak dapat. Wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Dunia dia dapat, tapi akhirat dia tak dapat. Ingat tu. Okay? Saya doa kat sana, mudah-mudahan ada job lah ni. Balik ni. Ha, mungkin dapat projek itu, projek ni. Ada yang mungkin datang sebab dia lah, dia buat travel agency kan. Jadi dia buat tu bukan nak pergi ibadah dah. Saya memang nak kena urus jemaah. Jadi kita kena ada satu mindset. Pergi ibadah haji ni adalah ibadah. Sebab rezeki masing-masing nanti. Kalau travel agency, bayangkan kalau travel agency ni ada satu mindset, ni pergi hanya bisnes, tengoklah. Sebab itu kita tengok industri yang paling banyak skamer, industri haji umrah lah. Sebab mindsetnya bisnes. Eh, tapi kalau dia fikir, ini adalah ibadah, saya dapat ramai ke sedikit, tak mengapalah. Sebab itu rezeki Allah tetapkan kan. Dah kita kena pergi, kita pergi saja Dan kita uruskanlah. Dengan mindset kita, saya nak dapat akhirat saya. Bukan dunia saya sahaja. Okey. Kalau tidak tak adalah isu orang buat badal haji menipu. Orang badal umrah pun menipu. Orang buat itu, buat ini. Ha, kalau kita cerita macam ni orang tak suka. Tapi benda tu lah yang berlaku. Dan itulah realitinya. Sebab itu Allah highlightkan perkataan ni. Ha, ni sehari dua ni ha, isu orang nak cemajar rasuah Tak nak cerita lah. Ibu-ibu ha, semua tahu kan ni. Ha, pergi semua nak buat konten. Ha, saya tak nak, saya tak tak menilai hati masing-masing. Masing-masing lah. Tetapi kita ingatkan pada diri kita. Kalau mungkin dia buat itu untuk motivasi orang lain, silakan. Fadal, silakan. Tak menjadi masalah. Saya yang tak pergi, saya dengki, saya hasad, saya yang boleh lebih buruk daripada dia. Tapi kalau kita pergi untuk semata konten sahaja, ha, silaplah. Itu satu kesilapan yang paling besar. Awak dapat dunia awak. Tapi akhirat awak langsung sedikit pun Allah tak bagi. Ini dalilnya. Eh? Jadi kalau ibu-ibu ayah pergi, ingat ayat ini. Bawalah ayat ini sebagai azimat kita. Peganglah sungguh-sungguh. Saya pergi bukan sebab dunia saya. Eh, walaupun kita pergi dengan hajat kita, tapi mindset kita bukan untuk dunia semata. Okey. Kemudian Allah sambung lagi. Wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah. Dan sebahagian daripada mereka, Allah guna yang lagi perkataan min tu. Maksudnya separuh tadi pergi untuk dunia, tapi separuh lagi kata Allah, dia pergi dan dia berdoa. Rabbana atina fid dunya hasanah. Wahai Allah, berikanlah kepada kami dunia kami hasanah kebaikan. Wa fil akhirati hasanah dan ke, dan di hari akhirat itu adalah kebaikan. Wa qina azaban nar dan lindungilah kami daripada azab api neraka. Ada orang yang pergi ke Mekah untuk buat haji dan umrah, dia pergi dengan mindset akhirat dia. Tapi menariknya, kalau orang pergi dengan mindset akhirat, dia dapat dunia dan dia dapat akhirat. Kalau dia pergi untuk dunia dia dia hanya dapat dunia tapi tak dapat akhirat. Tapi kalau pergi dengan mindset akhirat, dunia dapat, akhirat dapat. Tapi lebih berbaloi lagi, dunianya dijamin hasanah. Nampak tak perkataan itu? Hasanah dan akhiratnya pun dijamin hasanah. Kalau orang pergi hanya untuk dunia dia, dia dapat dunia, tak dapat akhirat. Tapi dunia yang dia dapat belum tentu lagi hasanah. Eh, hasanah dekat sini adalah kebaikan sebab ada ramai orang yang dia mungkin kaya tapi kekayaannya batil kan ada orang mungkin dia dapat dunia dia tapi dunianya menjadi resah kepada diri dia ada orang dia dapat kesenangan dunia dia tapi kesenangan dunianya itu menjadikan hatinya gundah gulana menjauhkan dia beribadah daripada Allah dan segala macam kesusahan dan kesulitan dalam hal agama dia tapi orang yang pergi dengan mindset akhirat dia dunia dapat akhirat pun dapat bahkan dijamin dunianya itu adanya kebaikan dan akhiratnya itu pun adanya kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Lalu ditambah lagi waqina azaban nar dan dilindungi daripada azab api neraka. Kenapa? Sebab di dalam ibadah haji dan umrah ada jaminan pengampunan dan adanya jaminan syurga Allah. Okey, ha, Nampak? Kan ada beza tu, hanya bermula dengan niat sah sahaja. Ha jadi sebab itu perbetulkan balik hati-hati kita dan niat-niat kita se semua. Lalu Allah sambung lagi. Ulaika lahum nasibum mimma kasabu. Dan mereka itulah orang yang mendapat bahagian daripada apa yang telah mereka usahakan. Wallahu sari'ul hisab. Dan Allah lah yang paling cepat hitungannya. Dia minta dunia, dia dapat. Allah tak nafikan. Memang ada tempat-tempat mustajab. Awak minta dunia, awak dapat. Tapi kesan dia lain. Kalau awak datang dengan bawa akhirat awak, awak dapat. Seperti mana yang awak usahakan. Dan kesan dia lain. Okay? Ha, ramai orang ulang alik pergi haji, pergi umrah ni. Tetapi perhatikan balik pada niat-niat dia. Saya tak nafikan pada jemaah. Mutawih pun kena ingat juga. Pergi dengan mindset, saya pergi dengan ni, dapat elam macam ni. <laughs> saya pergi macam ni, elam macam ni. Beringatlah sama-sama. Okay? Sebab satu masa nanti, boleh jadi Allah akan tarik rasa keseronokan. Hari-hari pergi kan? Selalu sangat pergi kan? Akhirnya dia tak berapa rasa macam orang lain yang first time pergi tengok. Ha, orang pertama tengok, ish, sampai menangis dia. Rasa sampai hati dia. Tapi orang yang dah selalu tengok, tak rasa apa-apa. Ujian kita tak tak sama. Jadi sebab itu, betulkan balik mindset kita. Eh? Sebab saya sendiri pernah dengar di telinga saya, kita buat kerja bukan buat welfare. Betul lah. Tapi perhatikan, yang awak duduk dalam bidang ni adalah bidang yang berkait sangat dengan ibadah. Ha, jadi jaga sungguh hati kita dan jaga sungguhlah dengan ibadah-ibadah yang kita lakukan, kalau tidak tak timbul isu-isu penipuan-penipuan pada industri ni, Okey, ni ingat ibu-ibu eh, lagi-lagi nak musim haji ni, ada kalangan kita dah sampai seru ni, dah tak tertahan-tahan dah, keluar pakej murah-murah pergi je hati-hati, perhatikan cek betul-betul kan, kaji betul-betul dan banyaklah kena buat uh, apa, saya makan-saya makan, company ni betul-betul ke dia boleh buat haji ataupun tidak Okey, dia tak boleh sekadar jual-jual je. -jual oh ni, eh, ni visa mujamalah ni. Oh ni visa furada ni. Oh ni visa ni. Ah ha, jangan percayalah. Hai, eh, kena check betul-betul eh. Saya nak bagi tip pun tak pandai. Tapi ah ha, checklah betul-betul supaya betul-betul yang kita dapat tu boleh selesaikan kitanya ibadah dengan sempurna. Tahun lepas saya sendiri tengok di di orang share kan ada grup umrah di Facebook kan. Dia pergi umrah, pergi eh pergi haji, pergilah. Tapi apa yang berlaku? Dia dilepaskan. Tak ada mutawih pun. Bayangkan ni kerja ibadah ni. Kalau pergi tanpa bimbingan, macam mana haji dia? Yang pertama kali pergi. Dan dia pergi tu tak ada tempat penginapan. Dan dia pergi tu tiket pergi je. Tiket balik tak ada. Ya Allah. Macam mana ni? Eh, Tergamak orang ni makan duit tu tanpa dia fikir. Ni kesan ibadah besar ni. Okay? Sebab itu pergilah dengan hati yang membawa untuk ingat kepada Allah dan untuk kehidupan akhirat akhirat kita. Okey. Baik ibu-ibu yang dirahmati Allah, ayah yang dirahmati Allah ni selingan sajalah. Eh, kebetulan kita sentuh dalam bab ni. Baik, sekarang kita tengok hadis yang kedua. Okey, hadis daripada Abu Al-Abbas Abdullah Ibnu Abbas. Beliau berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda. Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tafa bil baiti khamsina marrah" Sesiapa yang tawaf di Kaabah sebanyak 50 kali tawaf. Oh, 50 kali tawaf. Kharaja min dhanbihi ka yawma waladat ummu. Maka dia akan keluar daripada dosa-dosanya seperti mana hari dia dilahirkan oleh ibunya. Yang ini adalah hadis yang terlalu lemah dan dia bukan daripada hadis Nabi tetapi ucapan daripada Abdullah bin Abbas. Ah ha, dia bukan hadis Nabi eh dia adalah ucapan daripada Abdullah bin Abbas. Dia samalah dulu kita punya kefahaman siapa yang pergi haji aa, dapat tunaikan berapa solat kali dekat dekat Madinah? 40 eh. Ah dapat dapat satu haji kan? Ah itu pun adalah tidak sahih kan? Eh? Tidak ada ganjaran seperti itu. Aa, sama juga orang yang pergi umrah lalu dia lakukan umrah sebanyak 7 kali umrah maka dia dapat satu haji pun tidak benar. Ha, tidak benar. Sebenarnya kalau kita tengok pada amalan baginda Nabi SAW, setiap sekali perjalanan umrah, hanya sekali saja umrah. Ha, contohnya kan kita ada buat umrah kali kedua, umrah kali ketiga kan. Tapi yang afdalnya adalah sekali umrah. Ada hikmah dia sebenarnya. Walaupun ada perbincangan para ulama. Kalau orang yang jarang pergi, jarang pergi. Memang dia nak kumpul, nak himpunkan duit tu, nak kumpulkan duit tu mungkin sekali semua hidup. Sekali dua kali lah. Tapi dia ada komitmen yang lain. Maka dia disunatkan juga boleh harus untuknya melakukan dua tiga kali umrah sepanjang dia berada di Mekah. Ha, tapi kalau orang yang sering kali datang, cukup hanya sekali sahaja. Okay, sekali perjalanan, sekali sahaja umrah dia. Dan kita tak boleh kata, Mutawif ni dia sekali je buat umrah. Malas betul tak? <laughs> ha sebenarnya yang afdalnya sekali perjalanan, sekali umrah sahaja. Kenapa dia buat macam tu? Supaya nak jadikan kita bila pergi tu pergi sungguh-sungguh dengan ilmu. Biar buat tu buat dengan kesungguhan, bukan cuba-cuba dah. Boleh ke kita kahwin cuba-cuba? Saya nak try dulu kahwin. Tak okey, kita kahwin lagi. Tak boleh kan? Sekali kahwin tu kita akan buat betul-betul kita prepare betul-betul dan kita akan buat satu keputusan yang paling tepat. Doa sungguh-sungguh. Dan kita akan pastikan itulah yang pertama dan paling terbaik. Dan itu sebenarnya pada ibadah umrah tu. Bila kita buat sekali datang tu dengan dengan niat ni lah yang paling terbaik. Sebab umrah yang pertama adalah umrah yang wajib. Jadi buat tu buat dengan kesungguhan. Buat sungguh-sungguh. Bukan lagi dengan tak apa nanti umur tawidah ni. Ha, kali kedua saya buat umrah nanti ha, saya buat sungguh-sungguh. Tak ada mindset macam tu buat sekali buat yang paling terbaik. Nah, ha, sebab itu hikmah dia macam itu. Saya tak nafikan eh saya ulangi sekali nanti ibu-ibu salah faham. Ada yang membenarkan harus eh pergi umrah ulangi 2 3 kali umrah untuk sekali perjalanan kalau dia jarang-jarang sampai. Eh ha, kalau dia jarang-jarang sampai maka dibenarkan. Tetapi yang paling afdal adalah memperbanyakkan tawaf sunat. Eh ha, tawaf sunat itu yang paling dituntut. Kita datang awal ke Masjidil Haram buat tawaf sunat. Itulah sebab kenapa kita duduk hotel dekat. Ha eh, ni hotel dekat sebab apa? Nanti solatnya dekat Masjid al rawdah tu. Kat hotel Sofwa tu. Eh, ha, hotel satu lagi, eh, Millennium. Lagi satu hotel dekat uh, Jabal Omar tu. Ha tu semua sembang dekat dalam surau tu. Kalau sembang kat surau baik sembang kat rumah aja. <laughs> Saya tak nafikan eh solat di Masjidil Haram walaupun di kawasan Mekah bukan di Masjidil Haram pahala sama. Okay? Tapi sayanglah kita tak dapat ganjaran. Sebab kita dah me time kan. Kita ada banyak masa terluang dah. Kita tak sibuk pergi kerja dah. Tak sibuk apa-apa dah. Tinggal fikir kita je. Jadi waktu tu lah watak kita yang sebenarnya. Sebelum ni mungkin saya beralasan. Saya tak dapat jemaah sebab kerja. Guru anak. Pergi itu, pergi ni. Sekarang kat Mekah dah. Apa kita buat? Ha, cari abaya. Jadi biasa kan saya selalu buat jemaah sampai ke Mekah. Ustaz, ni mana kedai yang viral-viral makan-makan tu? Ustaz mana yang bayar-bayar murah-murah ni? Eh dah sampai majlis haram dah ni. Cerita pasal bayar lagi ni. <tik> <tik> tak salah lah. Tak salah. Tapi kita sendiri boleh nilai lah pada niat-niat kita masing-masing. masing Jadi datang awal buat ibadah tawaf. Banyakkan tawaf. Habis ni tawaf. pagi tu lepas solat subuh nak kerja solat sunat isyrak. Tawaf sunat dan sebagainya. Amalan-amalan yang paling di dituntut oleh uh, oleh agama kita. Okey, baik. Pada uh, hadis ini kalau kita tengok, okey, sementara kita bincang bab berkaitan dengan tawaf ni, kita boleh perhatikan dalam bab tawaf ni dia ada kepelbagaian uh, jenis tawaf. Uh, kalau kita tengok anwa'ut tawaf, jenis-jenis tawaf ni ada banyak. Saya tak nak hurai banyaklah, tapi sekadar nak bagi tahu aja. Okey, adanya tawaf ifadah, ada tawaf ifrul. Uh, jenis-jenis haji kan. Rasanya sini Ustaz Abdul Rahman mengajar eh. Kan? Eh siapa? Ustaz Aziz Ahmad ni, eh? Ustaz Aziz Ahmad ni eh? dia ngajar ni kan, haji kan. Ha? Ada tawaf kudum, eh? kemudian ada tawaf wada' dan ada juga tawaf sunat. Tawaf wada' ni saya nak bincang sikit. Kalau ibu-ibu yang ikuti kuliah saya, saya ada mengajar tafsir di sini, uh, saya ada sebut dah tawaf wada' ni. Tawaf wada' ni selalu berlaku uh, kekeliruan. Selalu berlaku kekeliruan dari sudut kefahaman kita. Tawaf wada' pada ibadah haji wajib. Nah, siapa pergi haji, dia nak keluar, memang wajib buat tawaf wada. Tapi pada ibadah umrah, dia adalah sunat. Sunat. Ha, jadi kalau kita yang jarang-jarang sampai ni, dapat pergi umrah, keluar daripada Mekah, buatlah tawaf wada. Tapi kalau kita tak dan, ataupun keuzuran, kita bawa mak kita, mak kita uzur dah, dia pun tak larat dah. Mak buat itu umrah sekali tu dah cukup dah. Lepas tak larat dah, jangan paksa dah. Okay? Sebab tawaf wadah selepas itu adalah sunat. Dia tak panggil tawaf wida, Eh? Dia panggil tawaf wadah. Tawaf selamat tinggal. Eh? Tawaf wadah. Sunat hukum dia. Okay? Sunat pada ibadah umrah. Bukan haji yang terkelip, yang terketukar. Okay? Dan pada orang yang buat tawaf wadah ni, habis saja dia buat tawaf wadah, bukan semestinya dia kena terus balik dah. Tak boleh dah buat apa-apa kat Mekah. Tak. Dia boleh buat apa lagi. Semua dia boleh buat. Sebab ini berlaku di dalam hadis Nabi SAW daripada riwayat Abu Salamah. Nabi eh, kata Abu Salamah, eh, kata Ummu Salamah minta maaf. Kata Ummu Salamah, bagi dia Nabi SAW tanyakan kepadanya, dah selesai belum tawadak ni? Lalu kata Ummu Salamah, aku belum selesai lagi. Lalu kata Nabi, tak apa, kamu uruskan tawadak kamu. Selesaikan tawadak kamu. Sebab Nabi dah selesaikan dah. Bila bagi dia Nabi SAW dah selesaikan tawadak Nabi, Ummu Salamah pun selesaikan tawadak dia bersendirian. Waktu dia tawaf wada, dia dengar Nabi membaca surah At-Tur. Surah At-Tur ni surah panjang juga ni. Dia kata Nabi men, dia mendengar Nabi membaca surah At-Tur. Maksudnya Nabi mengimamkan solat subuh di kawasan Masjid Masjidil Haram. Maksudnya apa? Orang yang dah selesai tawada, dia boleh masih lagi duduk di Mekah kalau dia masih lagi ada urusan. Macam tadi, Nabi tunggu isterinya. Kalau kita mungkin tunggu basnya tunggu pergerakan perjalanannya dan segalanya, kita boleh. Sebab ramai saya jumpa. Bila dia dengar je azan di Masjidil Haram, dia tak pergi masjid. Kenapa tak pergi masjid? Saya dah tahu adab pagi tadi dah. Saya tak boleh. Saya kena solat dekat masjid, dekat eh, hotel. Tak boleh pergi Masjidil Haram, solat di Masjidil Haram. Okey, tak jadi isu pun. Kalau kita dah selesai tahu wadah, kita nak baca Quran, silakan. Tak ada masalah. Lepas tahu wadah, kita apa menunggu bas. Kita buat lepas subuh. Bal lepas Zohor. Contoh eh, bal lepas Zohor kita bergerak awal. Kita siapkan awal tawadak kita. Saya nak naik bat, nak balik bilik, nak tidur di bilik, nak buat itu, nak buat ini. Silakan. Tidak ada halangan. Tidak ada halangan. Okey, ha, ni selalu berlaku kekeliruan. Saya cerita ni sebab saya antaralah yang duduk dalam, dalam ni juga eh, yang uruskan jemaah-jemaah. Dan ini selalulah yang kita dengar. Eh, Rungutan-rungutan. Saya ingat kena dam lah, kena itulah. Sebab saya pernah dengar, eh, ada jemaah sebut. Dulu dia pernah bayar dam waswas dam was was ha, ada mungkin mutawif tak tahulah di mana tak ada terbuat travel agency tu tapi mutawifnya kata kalau uh, makcik ajar ragu-ragu dengan uh, umrah ni ha, boleh bayar dam namanya dam was was tidak eh, ada pun dalam kalangan ulama fiqah sebut adanya dam was was tak ada eh buat dengan yakin kita tak ada was wasnya tak ada dam damnya eh ha, sebab kadang-kadang kita macam tu kan kita eh, saya ni nak hilangkan rasa ragu bayar je lah Ha, selesai rasa was-was wah saya ha, Jadi ada orang yang akan ambil kesempatan dekat situ ha, Mudah je kita buat kerja ha, Jangan eh ha, Jadi uh, Lepas kita tawadak tu Boleh Buat apa sahaja Bahkan kalau ada orang kena dam Dia terlupa Dia dah buat tawadak dah Alamak saya dah buat tawadak lah Habis macam mana ni nak bayar dam ni Boleh ke lepas bayar tawadak Lepas tawadak bayar dam Boleh Tapi lebih afdal bayar sebelum tawadak Tapi kalau dia nak bayar lepas tawadak Pun boleh Tidak ada halangan Okay, ha, kalau dia nak beli, alamak saya yang bag lagi, saya nak kena wrap lah. Nak beli wrap kejap, boleh ke tidak? Boleh, tidak ada langan. Ha, banyak perkara yang dibenarkan. Ha, jangan ada kefahaman-kefahaman yang macam macam dahulu. Okay, ini berkaitan dengan tawaf wadah. Okay, baik. Kita masih lagi kan? Okay, kita tengok hadis yang ketiga. Hadis yang ketiga, iaitu daripada Abu Salamah bin Abdurrahman bin Auf daripada Abdul Rahman bin Auf. Ha, kalau tengok dalam uh, apa petahkit kata apa bukan ayahnya eh tapi diriwayatkan daripada Abu Hurairah. Ibu-ibu ayah ayah kalau ada buku tu perkataan ayahnya itu buang tulis Abu Hurairah. Daripada Abu Hurairah eh diriwayatkan daripada Abu Hurairah, bukan daripada ayahnya Abdul Rahman bin Auf. Kata Abu Hurairah Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda apa kata Nabi? Inna Allah azza wa jalla farada siyama ramadana alaikum. Sesungguhnya Allah telah mewajibkan puasa Ramadan ke atas kamu. Wa sanantu qiyamah dan telah mensunatkan ibadah solat malam. Faman samahu wa qamahu imanan wa ihtisaban. Siapa yang puasa dan solat malamnya dengan iman dan pengharapan, wah, uh, kharaja min kharaja min dhanbihi ka yauma waladat ummuhu maka dia akan dikeluarkan daripada dosa-dosanya seperti mana hari dia dilahirkan oleh ibunya hadis ni lemah lemah dari sudut ganjaran eh dia bukan dapat ganjaran seperti mana dia dilahirkan oleh ibunya tapi dia mendapat ganjaran ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi riwayat bukhari sebut Orang yang puasa siang Ramadan dengan iman, pengharapan, Orang yang solat malam Ramadan dengan iman dan pengharapan, dua-dua tu dia dapat pengampunan penuh daripada dosa-dosa yang terdahulu. itu ha, riwayat yang sahih. Okay? Kalau di sini adalah riwayat yang lemah. Eh, ha, yang dia dapat pengampunan seperti mana hari dia dilahirkan oleh ibunya. Okey. Uh, baik. Ibu-ibu uh, ibu -ibu, ayah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Saya rasa saya dah, dah bincang kan berkaitan dengan Ramadan ni betul. Saya dah sebut dah dulu ni. Tapi ada masa sikit ni saya nak ulang sedikit je. Iaitu pada ibadah berbuka. Ibadah berbuka ni. Bila kita baca hadis Nabi kata apa? Siang Ramadan pengampunan. Malam Ramadan pun pengampunan. Kan? Ghufira lahu Siapa yang puasa Ramadan siangnya, dengan iman dan pengharapan dapat pengampunan. Siapa yang beribadah malamnya pun dapat pengampunan. Itu menunjukkan kepada kita besarnya Ramadhan ni siang dan malamnya adalah pengampunan. Okey. Dan di antara dua waktu ni adanya waktu berbuka. Ha, eh, adanya waktu ber, berbuka. Dan berbuka kita sebut sebagai iftar. Sebab itu di dalam hadis Nabi, Nabi kata apa? La yazalun nasu bi khairin ma'ajjalul fitr. Dalam hadis riwayat Bukhari, Nabi kata apa? Daripada Sahal bin Sa'ad, tidak akan dicabut kebaikan ataupun pahala orang yang berpuasa, siapa yang bersegera berbuka puasa. Ha, sebab di situ menunjukkan kepada kita, waktu berbuka adalah waktu ibadah dan waktu berbuka adalah waktu penyambung ibadah. Ha, dia bukan penutup ibadah. Mindset kita berbuka adalah celebration. Sebab itu makannya luar biasa kan? Ha, kita buat ajak anak kita, hari ni puasa, tak apa. Nanti buka makan apa yang kamu nak, ayah belanja. Sebab kita melihat berbuka itu adalah celebration. Sebenarnya tidak. Berbuka adalah penyambung ibadah waktu malam. Jadi soal macam mana saya nak berbuka ni, kita kena kembalikan seperti mana yang Nabi lakukan. Sebab orang mukmin dia setiap namanya ibadah, dia ada tata cara. Dan setiap tata cara tu tak ada pilihan, mesti kembali kepada perbuatan Nabi. Eh, kena tengok pada macam mana baginda Nabi SAW berbuka puasa. Cuma untuk masa yang sedikit ni, ringkas sahajalah yang saya boleh share pada ibu-ibu. Kita boleh perhatikan, uh, pada waktu baginda Nabi SAW ni dia berbuka, Okey, Nabi ni dia nak tunjukkan kepada kita, pilihan waktu berbuka ni mengikut kepada kita. Contoh eh, sebab dia penyambung ibadah kan. Kalau ada orang dia nak berlari, maraton, half maraton, dia nak pergi bersukan lah. Ada orang mungkin dia kata saya ni tak boleh tak makan sebelum bersukan. Kalau tidak saya tak boleh berlari pun tak boleh. Saya kena makan. Jadi dia kena makan baru dia boleh berlari. Ada orang kata saya ni tak boleh makan lebih. Kalau makan lebih saya bersukan habis keluar balik semuanya. Jadi begitulah kita faham pada waktu berbuka. Ada orang kata saya kena makan sikit je. Ada orang kata saya makan banyak terpulang. Sebab yang penting motif dia, objektif dia penyambung ibadah waktu malam. Jangan sampai tak makan, sampai tak boleh ibadah. Oh, saya makan sikit sangat. Saya makan kurma je Ustaz. Tapi tak boleh ibadah pun tak boleh juga. Sebab ingat eh, dia waktu yang kita menyambung ibadah di waktu malam. Oh, beri makan kurma je, eh, tak tahan saya. Kalau tak tahan, makan. Makan lebih sikit yang cukup tenaga untuk kita beribadah waktu malam. Dan jangan pula makan terlebih pula sampai tak ibadah. Oh saya tadi makan puas Ustaz. Nak sujud pun nak terkeluar dah. Pun tak boleh juga. Jadi boleh faham? Kita tahu kita punya kedudukan kita. Dan kita tahu keperluan kita. Yang penting kita nampak kat situ. Dia adalah waktu penyambung ibadah. Dan saya rasa pernah sebut dah. Kenapa dipanggil iftar dalam bahasa Arab berbuka ni? Sebab dia berkongsi dengan perkataan fitrah fitrah. Okey, waktu tu Allah Taala perintahkan kepada kita kembali pada fitrah. Kembali balik pada fitrah. Tadi kamu tak boleh makan, sekarang waktu kamu boleh makan, makanlah. Kita pula kata, eh saya tak payah makan pun tak apa, saya boleh tahan ni. Pukul 8 mau boleh tahan lagi. Kita tak menuruti perintah Allah. Kita sedang menyalahi perintah Allah. Sebab itu orang yang bersegera berbuka tu berpahala sebab dia mentaati perintah Allah. Jelas ke ibu ya? Jelas kan? Ha, jadi dia mentaati perintah dekat situ. Menjadikan itu ibadah. Okay? Walaupun kita tahan. Bukan isu tahan tak tahan. Isunya bersegera untuk mentaati perintah Allah Ta'ala. Okay? Baik. Ibu-ibu uh, yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, sekarang dah pukul 12 yang minta maaf. Jadi kita akan berhenti di sini. Uh, kita akan sambung lagi pada masa yang akan datang. Uh, waktu yang mendatang iaitu hadis yang ke keempat. Baik. Uh, sebelum saya berhenti, saya nak sebut nak kongsi sikit lah. last sekali last sekali. Yaitu satu uh, satu hadis daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Eh? Hadis ni uh, kita boleh tengok dia adalah hadis yang sangat baik untuk kita fahami. Hadis ni masyhur. Yaitu seperti mana Nabi kata apa? Lisaim farhatan. Orang yang puasa dapat dua kegembiraan. Farahatan hina ketika iftir wa farahatan hina yulqa rabbah. Pertama dia gembira sebab dia, ber, dia dapat berbuka, yang kedua dia gembira sebab dia dapat bertemu dengan Tuhan dia. Hadis ni merujuk kepada ganjaran sebenarnya. Yaitu pertama orang yang berpuasa ni dengan sabarnya dia dia dapat ganjaran di dunia dan yang kedua dia dapat ganjaran di hari akhirat. Nekmat gembira di dunia tu iaitu pada waktu berbuka. Sebab kita tak boleh nafikan. Makanan yang paling lazat bukan datang daripada restoran yang paling mahal. Bukan datang daripada hotel yang mewah-mewah. Makanan yang paling lazat adalah ketika lapar. Tidur yang paling lenyak, nyenyak bukan pada tilam-tilam yang empuk. Tetapi pada badan kita yang terlalu letih dan kepenatan. Itulah tidur yang paling sedap sekali. Jadi, nikmat yang Allah beri dekat situ adalah waktu kita tak makan tadi, sekarang Allah benarkan makan. Itu adalah nikmat di dunia. Tapi nikmat yang paling utama adalah hina yulqa rabbah. ketika mana bertemu dengan Tuhan di hari akhirat. Sebab ganjaran pahala ibadah puasa ni dia berbentuk surprise. Ha, dia bentuk surprise. Dia tidak ada batasan. Tidak ada limit. Tiba-tiba Allah bentangkan di hari akhirat. Allah kata aku redha dengan puasa si fulanah ni. Maka aku berikan ganjaran kepadanya. Masuk syurga bi ghairi hisab. Allah boleh bagi. Masuk syurga tanpa hisab. Okay? Sebab itu, lihatlah Ramadhan ni bukan beban, tapi Ramadhan adalah terapi. Ha, selalu kita sebutkan Ramadhan ni, tapi saya suka, kalau saya lah ingatkan pada diri saya, Ramadhan ni terapi. Bila kita dah sepanjang Ramadhan ni, masuk tengah-tengah Ramadhan, kita dah pada rasa sihat, segar, kita rasa ringan tubuh kita, solat pun dah rasa lazat, baca Quran pun dah rasa seronok dia terapi tuan-tuan, dia terapi. Okey, Ramadan ni adalah terapi dan dia adalah booster kepada ganjaran-ganjaran pahala kita insya-Allah. Jadi saya berhenti di sini. Terima kasih ibu-ibu yang sudi mendengar dan sabar menunggu. Walaupun saya kata pukul 11.11 .11 juga sudi. <laughs> Jadi saya berhenti di sini. Mudah-mudahan bermanfaatlah insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.